Hai guys. Alright. Hari ni aku nak pasang winglet ni dekat motor R25. Winglet ni dia akan duduk macam ni. Lebih kurang macam ni lah. Tapi aku tak masukkan lagi skru dia kat bawah dua ni. Dia pakai skru dua kat bawah. Okey. Sebelum aku pasang winglet, aku nak basuh dulu motor ni sebab kotor sangat. Okay guys, kita basuh dulu. Alright guys, aku dah siap basuh motor. Jadi sekarang masa untuk pasang winglet. Winglet dekat sini. Okey. Apa yang korang perlukan adalah winglet dan screwdriver. Ni semua aku ambil bawah seat. Tak payah buka tools lain, kau tak payah ambil. Kau ambil bawah seat je sebab dia hanya perlukan screwdriver. Buka seat kat bawah ni ada screwdriver ni. Jadi korang akan dapat tu. Ok, jom kita pasang. Alright guys, pasang winglet ni senang je. Korang boleh buat sendiri je. Korang cari skru ni kat bahagian depan. Dekat lampu ni, lampu depan ni, korang turun sikit. Korang nampakkan skru tu? Jadi korang buka ni. Senang je buka skru ni. Korang putar dan dia klip macam tu. Korang tarik, dapat, dah keluar. Belah sini pun sama. Korang putar, dia keluar klip tu. Korang tarik je, dah. Yang kedua, korang pastikan winglet ni, yang kat skru ni, korang pastikan winglet ni, nampak sekarang duduk kat bawah kan, tapi korang pastikan dia masuk yang bawah. Dia terbuka macam ni, nampak terbuka ni. Korang biar, korang bagi yang ni masuk kat bawah macam tu. Ok, tengok aku pasang. Okay. Dia dah masuk tu kat bawah ni. Korang cuba samakan lubang dia guna screwdriver ni. Korang cucuk biar bagi sama. Cucuk biar bagi screwdriver ni masuk. Sebab nak samakan lubang dia, baru senang klip skru tu nak masuk nanti. Jadi bila lubang dah sama, korang pastikan skru ni dia terbuka klip dia macam ni. Lepas tu korang masukkan kat lubang ni. Ok, nampak? Korang tekan je. Tekan je. Ok, dah masuk dah. Tekan ketat Korang cuba tarik dengan tangan ni. Dia tak buka. Kira okey tu.
Alright guys, aku dah siap pasang wheeler ni. Jadi sampai di sini je video aku. Aku harap video ni bermanfaat untuk korang semua. Jadi jangan lupa like, subscribe, komen dan share dan sebagainya. Jumpa korang di lain video. Okay guys, bye bye, see you.